Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak bercerita tentang 13 Mei ataupun May 13 The Untold Story. Ini zaman semua orang dok cerita The Untold Story. So biar saya cerita The Untold Story uh, tentang apa sebenar berlaku semasa 13 Mei tahun 1969. Tujuan saya bukan untuk nak menghasut Melayu suruh marah Cina ke menghasut Cina suruh, suruh uh, marah Melayu bukan. Saya nak memperbaiki to correct the wrong perception dari ramai orang yang belum lahir lagi sebelum Mei 13 ataupun masih budak-budak lagi semasa tahun 69 dulu dan uh, gambaran atau persepsi mereka dapat uh, dari peristiwa Mei 13 ialah apa yang orang politik beritahu dan tidak semesti orang politik ni cerita benar Tapi orang politik ni banyak bohong dan lagi mereka buka mulut lagi banyak pembohongan yang akan keluar. Ambil tengok apa contoh Anwar Ibrahim. Setiap kali dia buka mulut yang keluar ialah bohong. Tak pernah yang yang dia cipta tu benda yang benar. Jadi kita ditarbiah ataupun di uh, brainwash oleh Tun Dr Mahathir Mohamad selama 22 tahun dia jadi Perdana Menteri dan sekarang juga. Walaupun dia tidak lagi perdana menteri dia masih duduk cerita benda-benda yang boleh dianggap in the past benda sejarah which is uh, his interpretation or his version of history. Dan tidak semestinya apa yang Mahathir cakap ataupun Anwar cakap atau mana-mana orang politik cakap ni benar. So Mahathir memberi gambaran yang Mertdin ni berlaku tercetus oleh kerana Cina rampas kekayaan Malaysia. The Chinese have taken the wealth of the country. Orang Melayu ni menjadi hamba di negara sendiri. Malays are slaves in their own country. Jadi sebab tu orang Melayu tidak puas hati, orang Melayu nampak yang kekayaan negara ni, Malaysia ni telah dimonopoli oleh Cina, maka orang Melayu bangun dan uh, protes jadi berlaku May 13 sebab orang Melayu miskin orang Cina kaya sebab tu berlaku May 13 that's not true kalau itu pun mungkin sebahagian kecil saja sebab ada lain-lain sebab yang lebih penting sebab apa tercetus 13 Mei jadi jangan kita percaya sangat ceramah-ceramah uh, orang politik baik Anwar baik Mahathir baik siapa sekalipun tentang peristiwa 13 Mei dan sebab apa ianya berlaku dan oleh kerana kita dihasut kita dibrainwash ditarbiah yang matter ini berlaku sebab Cina kaya Melayu miskin Cina rampas kekayaan negara dan Melayu menjadi hamba di negara sendiri oleh kerana itu kita semua percaya that the way to solve racial problem, cara untuk kita nak mengatasi masalah perkauman ialah supaya kita ada socialism, iaitu biar semua orang sama rata. Melayu, Cina, India, Bengali, orang asli, orang Iban, orang Dayak, orang Kadazan, orang Dusun, orang uh, Bajau. Kena semua sama rata. Everyone equal. Tak ada orang lebih kaya pada orang lain. Life does not work like that. Kalau betul semua manusia sama kaya, tidak ada yang lebih kaya ataupun lebih miskin dari yang lain, maka Islam tidak perlu mengadakan sistem zakat dan fitrah. Sistem zakat ni untuk orang kaya ha, membantu orang miskin. Orang kaya menjaga kepentingan orang miskin. Jadi sia-sia aja -sia Islam ni mengadakan sistem zakat Sekiranya sepatutnya orang Melayu semua sama rata, tidak ada yang mana, kaum mana yang kaya atau lebih kaya dari kaum lain So itu satu uh, dongeng, satu fallacy uh, Dan ramai rakyat Malaysia ni, uh, hari ni, yang tidak tahu cerita sebenar, the untold story of May 13 and uh, Percaya kepada propaganda bahawasanya Sebab China kaya, Melayu miskin Maka berlakulah 13 Mei Dan untuk menyelesaikan masalah seperti Mei 13 Untuk menentukan yang ia tidak akan berlaku sekali lagi masa depan Maka kita adakan dasar ekonomi baru Dan dasar ekonomi baru ni An affirmative action plan Ialah supaya uh, Yang uh, boleh dikatakan, uh, you know, yang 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 rakyat miskin ni boleh dibantu uh, menaikkan taraf ekonomi mereka supaya kita tidak ada ke kemiskinan dalam Malaysia. There is no poor people, there is no poverty, everyone is middle class. Itu Singapore. Singapore maknanya, ha, dia tidak ada kelas bawah kelas tinggi. There's everyone middle class dia. Upper middle class, middle middle class, lower middle class Jadi semua orang middle class uh, that, Tapi boleh buat lah kalau sekiranya Singapore ni Is an island state So Malaysia ni is not island state Kalau kita fokus hanya kepada katalah Pulau Pinang We just uh, focus on Pulau Pinang Pulau Pinang is like a twin of Singapore Maka kita tidak ada orang miskin, orang terlampau kaya di Pulau Pinang Everybody Uh, who lives in Penang? Semua penduduk Pulau Pinang is middle class. Uh, tiga taraf middle class, upper middle, lower middle class. So kalau macam tu, uh, kita abaikan Kelantan, Terengganu, Sabah, Sarawak dan negeri-negeri lain, dan kita hanya fokus untuk uh, pembangunan di Pulau Pinang dan Pulau Pinang akan jadi macam Singapura maknanya. Uh, kita tak payah dasar ekonomi baru dan sebagainya. Tapi Malaysia is not Singapore. Malaysia kita ada fisherman, farmers, felda settlers. Ha, kita ada orang, ha, orang uh, yang boleh dikatakan uh, kaya setiap pagi makan pagi dan orang yang billionaire juga. So in a place like Malaysia, samalah macam di India misalnya, kita ada yang miskin terlampau miskin, yang kaya terlampau kaya. That is normal. That is what uh, the reality of ah dia dia boleh kata social system is all about dan social system economic system goes together dan uh, maknanya bergantung kepada political system dan kelebihan satu di Malaysia macam India ni dia tidak menghadapi mungkin masalah ni tapi di Malaysia ni bukan saja social system economic system dan political system ni boleh dikatakan move together tapi dia banyak berpandu juga kepada racial structure di mana yang ha, menjadi kerajaan dari kaum ini yang menjadi pembangkang dari kaum ini itu membuat ha, keadaan di Malaysia lebih rumit more complicated so the issue is this now kalau kita nak mengadakan ha, atau nak wujudkan ha, harmony perkawaman racial harmony Uh, melalui dasar ekonomi baru iaitu kalau kita boleh bantu orang Melayu jadi kaya supaya uh, tidak berlaku Cina terlampau kaya Melayu terlampau miskin maka tidak akan berlaku uh, sekali lagi 13 Mei is not true. Dia banyak faktor ni juga bergantung kepada faktor politik. Exploitation uh, dan bukan Cina tak tahu ni Semasa Tun Tan Siu Seng, Menteri Kewangan Tun Tan Siu Seng, Menteri Kewangan Semasa itu kepada Tengku Abdul Rahman, Perdana Menteri yang pertama Penyaga-penyaga China sudah approach Tun Tan Siu Seng Dan beritahu Tan Siu Seng Kerajaan kena ada satu affirmative action program Satu dasar ekonomi Haa dasar ekonomi negara atau dasar ekonomi baru new economic policy supaya orang Melayu boleh dibantu. Kita tak mau keadaan orang Cina bertambah kaya, orang Melayu bertambah miskin akan berlaku. Satu hari orang Melayu ni iri hati, dengki dengan Cina dan akan berlaku huru-hara macam berlaku misalnya di Indonesia. Di mana Cina terlampau kaya jadi orang bumi putera Indonesia bangun dan bunuh Cina, bakar rumah Cina, kedai Cina. So akhirnya orang Cina tidak selamat duduk dalam Indonesia. Orang Cina banyak harta musnah oleh kerana rusuhan, riot. Tun Tan Si Hussein tidak ambil berat desakan ha, ataupun rayuan orang Cina. Persatuan Penyagaan China, The Chinese Chambers of Commerce punya ni dan tidak ambil tindakan sebab dia ni laid back, dia relax. Macam Perdana Menteri uh, Tengku Abdul Rahman. Tengku Abdul Rahman kata, I'm the happiest Prime Minister in the world. Uh, dia tidak suka di, dikacau dengan masalah-masalah krisis dan sebagainya. So, China nampak usaha perlu dari kerajaan untuk sekurang-kurangnya bagi nampak yang kerajaan ini berusaha untuk membantu ekonomi orang Melayu Jangan sampai orang Melayu bangun dan bertindak mereka sendiri Kalau orang Melayu bangun bertindak dengan sendiri dan akan berlaku cerita lain So it's better the government uh, do the job Biar kerajaan yang menjalankan tugas membantu ekonomi orang Melayu Sebelum orang Melayu sendiri bangun dan membuat sesuatu Uh, this will be very bad for the country So anyway uh, Everything went well Selepas Merdeka uh, Tengku Rahman happiest prime minister in the world And uh, Berlaku apa yang kita panggil Young Turks Young Turks ni Dia asal dia dari Turki dulu uh, Semasa uh, <coughs> Young Turks ni Yang uh, nak menjatuhkan Ottoman Empire tapi dihasut oleh kuasa-kuasa besar seperti British, French dan sebagainya mereka nak jatuhkan Ottoman Empire nak pecahkan Empire Islam kepada Republik-Republik biar banyak negara kecil yang Republik daripada satu Empire besar yang Islamic Empire So Kamal Atatuk dia military dia yang introduce secularism kepada Turki tak mau dah Turki ni menjadi uh, empire Islam tapi satu uh, kerajaan ataupun negara sekular yang dipimpin oleh tentera so golongan yang bangun dan memberontak menjatuhkan uh, empire Ottoman dipanggil Young Turks maknanya orang Turki golongan muda So Young Turks ada juga di Malaysia dulu. Selepas merdeka, Young Turks ni mereka nak uh, satu Malaysia yang bukan begitu harmony, tidak ada harmoni perkauman tapi mereka nak Malay nationalism, nasionalisme Melayu. They want they want maknanya a uh, a more militant uh, government or more militant AMNO. Jadi yang uh, happy Prime Minister punya konsep ni di mana banyak bertolak ansur di antara Melayu, China, India, MIC, MCA. They very good friends. MCA leaders, MIC leaders, M A A apa AMNO leaders. Dia orang kawan baik setiap malam jumpa uh, di di rumah Tengku Rahman, mereka berjudi dan minum dan maknanya we we gamble, we drink and we be very happy. Tapi golongan yang terzalim AMNO tak mahu they don't want a happy prime minister, a happy party, a happy country. They want a militant. Dia orang ni banyak terpengaruh ha, dengan orang macam uh, Jose Rizal uh, di Filipina. Sukarno di Indonesia So they want that kind of a country A very militant A country di mana kita cerita tentang perang, perang, perang So dia nak jatuhkan Tengku Abdul Rahman dia rasa Tengku Rahman ni terlampau kompromi dengan orang bukan Melayu. We have to remove him. We have to have a more fierce prime minister, militant prime minister. Satu perdana menteri yang berani cakap kepada orang Cina, orang India, if you don't like our country, if you don't like our system, go back to China, go back to India. We did not invite you to come to Malaysia. Yang bawa you ke Malaysia ni British. Sekarang we are no longer British Malaya. We are persekutuan tanah Melayu. British Malaya dulu tahun 1800. So semenjak tahun 1800 hingga uh, zaman Perang Dunia Pertama, British bawa orang India, orang Cina masuk untuk bekerja. But that's British Malaya. We are not British Malaya. We are a Malay Malaya. And if you don't like that, you can leave the country They're not that kind of uh, radical, militant, uh, political system So, uh, apabila uh, berlaku beberapa demonstrasi Demonstrasi uh, orang Cina Ini pembangkang Cina lah semasa tu Labour Party, DAP DAP ni tu, ditubuhkan tahun 65. Selepas... Uh, Singapura berpecah dari Malaysia. Singapura ni uh, keluar dari Malaysia dan uh, apabila PAP diharamkan sebab PAP uh, selepas Singapura keluar dari uh, Malaysia maknanya PAP ni is a foreign political party lah. Parti politik uh, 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 yang luar luar negara. Jadi tidak dibenar dan uh, PAP terpaksa tutup Apabila PAP dipaksa tutup Lee Kuan Yew tubuhkan parti baru Yang dia panggil DAP Tapi orang yang menubuhkan DAP Ialah PAP Dan mereka Misalnya Lim Kit Siang Dia bekerja untuk Lee Kuan Yew Tapi Lee Kuan Yew hantar dia balik ke Malaysia Dan suruh dia Tubuhkan parti DAP dan mengendalikan parti DAP. So DAP ni actually is extension of Singapore's PAP. Di mana mereka nak Malaysian Malaysia. Malaysian Malaysia maknanya bukan persekutuan tanah Melayu. Ha? Persekutuan tanah rakyat Malaysia. Ha? Lebih kurang lah maksud dia. So apabila mereka buat demonstrasi Tuan Razak semasa tu timbalan Perdana Menteri dan Tuan Razak juga Uh, menteri dalam negeri dia beritahu polis benarkan dia orang minta permit untuk nak berarak dia orang minta permit untuk nak berkumpul ataupun untuk nak mengadakan protes lulus bagi mereka buat jadi banyak demonstrasi sebelum 13 Mei tu berlaku demonstrasi di depan USIS di mana ada seorang terbunuh uh, demonstrasi eh uh, masa funeral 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 procession di depan pudu jail demonstrasi itu apabila uh, beberapa Cina di yang membunuh warden Melayu tu dihukum bunuh jadi isu dia ni bukanlah maknanya prisoner bunuh warden isu dia orang Cina bunuh orang Melayu jadi ada de demonstrasi di depan pudu jail saya ada masa tu saya hadir demonstrasi itu dan itu kali pertama yang saya saya rasa kena tembak dengan tear gas dan sebagainya. So banyaklah huru-hara sini huru-hara situ demonstrasi lah, protes lah, per, uh, ni perarakan lah dan apabila uh, 11 Mei tahun 69 selepas uh, pilihan raya di mana AMNO ataupun Parti Perikatan HAMP P kalah kuasa dan telah pun uh, makna Selangor tu uh, boleh dikatakan uh, apa parti perikatan amno hilang kuasa di Selangor sebab Selangor masa tu termasuk Kuala Lumpur wilayah belum ada lagi Kuala Lumpur was part of Selangor so oleh kerana Dr Tanjikun kalau tak kerana Dr Tanjikun membantu Kerajaan maka Selangor duduk di, di dalam tangan pembangkang dah semasa itu. Uh, so the political situation, scenario politik goncang. Dan uh, esokkan tu, parti-parti uh, pembangkang, terutama sekali yang China tu, yang India dan China tu, uh, mereka berarak Misalnya di Bangsa Bangsa tu pembangkang menang Saya duduk Bangsa Dan di Brickfields Dan saya lihat sendiri uh, Parti pembangkang berarak Dan uh, celebrating their victory Dan menjerit dengan, kepada Melayu Saya ada di situ Melayu balik kampung tanam jagung uh, Ini Selangor kita punya Kuala Lumpur kita punya You Melayu boleh keluar, boleh balik jadi sakit hati kita dengar bila dia berharap Tapi polis tak bertindak Polis tak bertindak untuk menjekat Polis benarkan perarakan ini Dan uh, penghinaan parti pembangkang terhadap orang Melayu uh, Berterusan Dan sebab apa polis tidak buat roadblock uh, Stop perarakan, Jangan bagi permit Sebab diarah dan ini Tengku Abdul Rahman sendiri yang bercerita. Dan apabila Tengku Abdul Rahman bercerita benda ni, dia menangis. Dan ada recording, ada rakaman. In fact, there is a recording. Dan recording tu di di apa? Ditulis ke uh, uh, di dalam buku. Buku tu dipanggil The Tengku Tips. T-U-N-K-U. The Tengku Tips ni a uh, di, di record oleh Kedas. Dan selepas dia mati, barulah benda tu dijadikan buku. So, Kedas punya buku, The Tengku Tapes, bercerita. Ini dia boleh dikatakan transcription. Ini bukan uh, ditulis uh, berdasar kepada pandangan uh, Kedas, tidak. Dia transcribe semua dari dalam tape tu, dia masuk ke dalam buku. Dan Tengku menangis. Tengku kata, I know they want me out. They want me to resign. But why can't they tell me? Just tell me they want me to resign. I would gladly resign. We did not need to kill so many people just for uh, this uh, political, for politics or for power grab. So, Tengku menangis masa dia cerita. Sampai dia kata, I can't go on. Let's continue tomorrow. You know, I'm too hurt to talk about it. How many innocent people were killed? Why did all these innocent people have to die just for politics. Jadi tengku cerita yang sebenar dia dah arah IGP semasa tu. Dia arah uh, ketua polis negara jangan beri permit kepada mana-mana uh, pihak baik kerajaan baik pembangkang jangan bagi permit untuk mereka nak berarak atau berdemonstrasi. Dan tengku balik Kedah. Dan apabila Tengku dah tak ada Tengku dah balik ke dah Tun Razak telefon IGP Dan beritahu IGP Beri Mereka nak berharap Beri Isu the permit Let them demonstrate Let them ha, mengadakan procession Jadi Tengku dapat tahu kemudian Yang walaupun dia dah beritahu ketua polis negara IGP Jangan benar Mana-mana parti untuk berharap Tuan Razak overturn Tuan Razak reverse that instruction Dan suruh beri Dan saya ada sedara lah masa tu Sedara saya Very senior Di dalam Bukit Aman Very senior Dan uh, Dia cerita saya Sedara saya dia cerita ke saya Dia cerita ni Lebih dari 40 tahun dulu lah Selepas dia bersara lah Selepas so, dia bersara dia bercerita dia kata pada pagi itu 13 Mei tu kita ada talimat khas special briefing dan kita panggil hanya pegawai polis Melayu sahaja. Yang Cina India yang Sikh ni kita tidak panggil. Dan di dalam talimat tu kita kata awak ni kena ingat awak ni Melayu dulu dan pegawai polis kemudian. You are Malays First, and you are police officers. Second, so bermaknanya uh, kita punya, uh, you know, uh, apa loyalty ya, uh, is kepada Melayu, bukan kepada Bukit Aman. So this was the briefing given to police officers. Dan uh, yang cerita saya uh, uh, cerita ni Ialah satu pegawai polis yang pangkat tinggi Sedara saya Selepas dia bersara Dia cerita So bermaknanya Benda ni is not just UMNO is not just orang politik Benda ni termasuk jentera semua kerajaan Ayah saya Arwah ayah saya Hari tu 13 Mei tu Dia balik pukul 2 Tengah hari Tak pernah dalam sejarah dia kerja Dia balik sebelum matahari turun Kalau dia balik tu maghrib lah Sebelum maghrib dia tak balik Dia he's a workaholic Dia kerja kuat Dan bila dia balik tu Mak saya tanya Why are you back so early? Are you sick? No, no Dia kata Then Ayah saya nampak Saya On the way out Saya bersedia nak nak keluar Ayah saya tanya Where are you going? Dia kata Saya nak pergi kampung baru kita ni dikerah orang Melayu semua dikerah untuk pergi kampung Melayu. Saya duduk di apa di uh, kampung baru. Saya duduk di Bangsa. Jadi ramai bangsa tu dekat pantai, pantai dalam uh, kampung Haji Abdullah Hukum. Rumah saya depan situ lah. Jadi itu semua kawasan Melayu dan kawasan di mana of course gangster Melayu ramai lah. Dan saya pun kenal ramai gangster kat Kampung Baru. Orang ya orang lama macam saya ni umur tujuh puluhan mungkin masih ingat lah. Ahmad Chicago, uh, Man Kucing, Mak Botak. Ini semua bos-bos uh, geng Melayu di apa di uh, bangsa dan di Kampung Baru. Jadi saya masa tu umur lapan belas dan umur 18 i was already on the streets masa tu i was a street person lah bergaul dengan budak-budak ha, dulu kita panggil kaki busuk kita, kita tak panggil la mak rempit kita panggil kaki busuk kaki busuk ni kita kita orang kontrol lah bangsa ha, kawasan Melayu dekat PJ Kampung Datuk Keramat, Kampung Pandan Dalam and of course Kampung Baru lah dekat masjid Kampung Baru tu kita punya headquarters. Kita kontrol semua kawasan situ. Dulu tahun 60-an, Cina India tak berani tau masuk Kampung Baru. Atau Kampung Pandan Dalam, Kampung Datuk Keramat tak berani. Dia orang masuk silap-silap, dia orang tak keluar. They will come out, they go in one way je. So, kandang kita pula tak berani pergi Pudu, Ceras. Bukit Bintang. Kalau kita pergi kawasan-kawasan uh, Cina macam tu, pet uh, kita akan di uh, dipukul. Saya pun beberapa kali kena kepung dekat Pudu. saya terpaksa lari di Brickfields pun kawasan India dan uh, saya pun dikepung dekat Brickfields. Motosikal saya dia orang pecahkan Dia hentam dengan kayu Saya terpaksa lari tinggalkan motosikal saya Macam-macam Tahun 60-an tu Kuala Lumpur was a very violent You have to live on the streets Jadi kalau you nak selamat You kena join lah triad Jadi saya pun join lah Long Futong Long Futong tu dia control Petaling Street Taling Street, High Street dikontrol oleh Long Futong. Tapi Long Futong dia dengan geng 24 atau geng uh, Kau Lok Kau, Capat Kau, Sampat. Uh, Sampat tu 38, Kau Lok Kau, Capat uh, tu is uh, 689 uh, dan uh, dia kamcing dengan geng 24. Geng 24 ni kamcing dengan Long Futong which is the Chinese gang. So saya masuk Long Futong for my safety lah sebab saya sekolah dulu dekat VI dekat stadium negara sana. Jadi saya terpaksa uh, naik bas uh, jalan dekat Petaling Street nak pergi sekolah. So kalau saya tak join gang dia, memang saya kena pukul lah. Lebih-lebih lagi saya ni nampak pelik sikit, tak nampak macam uh, orang Melayu biasa. So that was the culture lah semasa itu dan saya bergaul dengan mereka, saya tahu sangatlah sentimen mereka, budaya mereka, the the street the street culture of Kuala Lumpur tahun 60-an and those yang besar di Kuala Lumpur uh, dan berumur uh, 70-an macam saya they will understand this is the pre 13 Mei punya budaya Kuala Lumpur and uh, so bila berlaku tu uh, dia orang nak buat satu rally ya di rumah Datuk Harun pada 13 Mei tahun 69 tu Orang Melayu seluruh dikerahlah, Melayu dari bangsa, dari pantai, dari Kampung Haji Abdullah hukum, dari Kampung Datuk Keramat, dari Puchong, ha? Gombak, semua dikerah dan beribu pergi ke Kampung Baru, rumah Datuk Harun. Saya pun bersedia nak pergi juga Gang ramai dah duduk tunggu kat bawah tu Kita nak berarak ni Beramai-ramai konvoy pergi ke rumah Datuk Harun Ayah saya balik pukul 2 My father came home 2 o'clock No! Don't go out! Akan berlaku huru-hara hari ni Saya kata tapi kawan-kawan saya banyak dah tunggu tu Kita nak pergi beramai-ramai No, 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 no Don't leave the house Stay home There's gonna be trouble today Itu ah, pukul 2 tu Ayah saya Dah, dah dah terima panggilan dari polis tengah hari lunchtime so dia balik rumah serta-merta dan dia beritahu uh, Liver Brothers yang dekat uh, bangsa tu dulu Liver Brothers sekarang dia panggil Unilever dia beritahu kata jaga uh, kunci factory ni jangan bagi orang luar masuk sebab there's going to be trouble today so memang betul berlaku dia orang cuba nak masuk Liver Brothers tu kilang kilang Unilever tu dan nak cari orang bukan Melayu dia orang nak bunuh apa semua so benda ni berlaku but my father dah tahu tengah hari dan my uncle pun terima panggilan dari polis polis telefon my uncle yang duduk dekat Petaling Jaya tu dia dekat Old Town PJ tu di mana seberang jalan tu ramai Cina so pak saudara saya my uncle dia beritahu the police are on the way to fetch you kita nak bawa you lari Bring you to safety So all this Awal Sebelum berlaku tumpah darah Beberapa jam sebelum tu uh, VVIP Termasuk ayah saya lah Masa tu kira VVIP lah uh, Semua dia beritahu Be careful, go home And kalau you live in a Chinese area Kita akan mari ambil you Dan bawa you ke tempat yang lebih selamat Dan macam-macam So, this was actually very well planned dan uh, mereka tahu. Uh, maknanya, orang Melayu marah bila orang bukan Melayu berarak dan menghina orang Melayu. Insult the Malays. Tapi, polis diarah beri dia orang buat. Let them do it. Biar dia nak buat apa, let them do it kita bagi orang Melayu ni Provoke orang Melayu biar orang Melayu marah dan bila itu berlaku Datuk Harun pun panggil orang orang Melayu dari seluruh uh, dari all over Selangor seluruh Selangor berkumpul di rumah dia untuk mereka pun uh, balas dendam dan akan bergerak. dan saya ada kawan baik saya pegawai polis dia dia actually special branch officer semasa tu tahun 69 dia junior lah baru join. Dia special branch officer. Dia berdiri di luar rumah datuk Harun. Dia orang sick. Ha? Orang menggali. Ha? Bukan Melayu lah. Dan uh, dia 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 beritahu dia on duty di luar rumah datuk Harun dan dia tengok ramai orang berkumpul dan ada Cina dua orang naik basikal tu out of curiosity dia berdiri situ dia berdiri apa dia duduk atas basikal dia tengoklah apa benda yang berlaku ni dia dia orang the first two chinese who were killed dan kawan saya ni special branch ni dia kata saya ada pistol dengan 60 peluru apa saya nak buat beribu orang dan dua dan, dan dan dua Cina ni dia tak tahu menahu what's going on curious duduk situ dibunuh dan askar mari Bila askar mari Dia orang angkat senapang tu Nak tembak kawan saya Kawan saya cakap I'm a police officer Saya pegawai polis Saya pegawai polis Lepas tu askar tu kata Saya beri awak 2 minit untuk pergi Kalau dalam 2 minit You are still here Kita akan tembak awak So dia larilah Dia kata masa tu dia bawa Volkswagen Cepat-cepat dia masuk kereta Volkswagen dia Dia cabut lari Dia tak boleh nak buat apa Dia kata Askar tu dah kepung dan dia kata apabila berarak tu, bila orang Melayu berarak dari rumah Datuk Harun, hala ke Chowkit Road, askar mengiring mereka uh, dan join perarakan. So askar di situ bukan untuk stop perarakan, untuk join perarakan askar Melayu dari Batu Cantonment. So that is a story, the real story, uh, the untold story of May 13. It was a power struggle in UMNO dan mereka nak tumbangkan perdana menteri dan uh, dia orang cetuskan perkara ni dan dia orang ambil kesempatan they took advantage of the fact that yang pembangkang bermaksud orang Cina bodoh dia orang organize perarakan kerajaan benar dia orang buat sebab kerajaan nak suruh benda ni menjadi provocation kepada orang Melayu supaya orang Melayu pun boleh dihasut untuk bangun dan kita balas dendam uh, dengan orang bukan Melayu Atas dia punya uh, uh, maknanya arrogance And uh, kurang hajar So the real story of May 13 is a story of power struggle in Amno. Nothing to do tentang ekonomi orang Melayu Atau orang Melayu ni marah sebab orang Cina kaya Orang Melayu miskin No That is the official story, the excuse untuk melancarkan dasar ekonomi baru Iaitu kalau tidak ada dasar ekonomi baru Maka akan berlaku 13 Mei sekali lagi But the real issue is Power struggle in UMNO Dan selepas power struggle tu Berlaku banyak lagi power struggle in UMNO Termasuk kes uh, Team A, Team B Tengku Razali, UMNO baru semangat 46 Lepas tu Anwar Ibrahim, reformasi uh, uh, Berlaku Parti keadilan dan barisan alternatif dan seterusnya hingga ke hari ini AMNO is still in power struggle mode dan setiap kali mereka nak apa ni nak nak, nak adakan power struggle, they always bring in isu Cina Melayu racial issue untuk justify huru hara. That is the real story, the untold story of 13 Mei. Assalamualaikum. Salam sejahtera